Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ananda yang dikasihi lagi dirahmati Allah. Segala puji syukur terlebih dahulu kita panjatkan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Selawat dan salam ke atas junjungan besar Muhammad Rasulullah. Mailah sama-sama kita mengingati jasa baik kedua ibu bapa kita serta para guru-guru kita. tempoh hari ananda ada bertanya persoalan mengenai kita menggunakan sifat ummah ananda ada bertanya mengenai <coughs> menggunakan sifat Allah seumpama kita bekerja mengguna sifat kudrat kita berfikir mengguna sifat irada Allah kita melihat mengguna sifat basarnya Allah. Artinya dalam bahasa mudah kita meminjam pakai sifat Allah. Kita pinjam pakai sifat Allah. Inilah pertanyaan pertama yang anda tanya. Lalu ayanda menjawab Ananda <coughs> yang dikasihi. Jawapannya kita tidak boleh sekali-kali mengguna sifat Allah. Sifat Allah itu hanya milik Allah. <coughs> Dia tidak berkongsi dengan orang lain. Sifat Allah tak boleh dikongsi dengan makhluk. <coughs> Sifat Allah tak boleh diguna pakai oleh makhluk. Sekalipun pinjam, sekalipun hutang, <coughs> sekalipun secara tidak sedar, Ananda dikasihi, kita tidak boleh tidak dibolehkan tidak bisa memakai pakaian Allah sifat Allah kudrat irada sama bahasa kalam ilmu hayatnya Allah itu pakaian Allah uniform Allah seragam dinasnya Allah <tuh> <tuh> Namun dikana, dikarenakan kedangkalan dikarenakan kedengkelan kebodohan kita maka kita selalu mengatakan meminjam pakai sifat Allah tak boleh ananda. Pada tahap ilmu hakikat makrifat, ianya tidak dibolehkan, tidak layak, tidak cocok, tidak tanjak untuk kita memakai pakaian Allah. Contohnya, <tuh> apa boleh kita memakai pakaian raja. Apa boleh kita duduk di kerusi raja? Apa boleh kita memakai mobilnya raja? Apa boleh kita tinggal di istana raja? Apa boleh kita menggunakan kuasa raja? Aku raja. Aku raja boleh buat apa saja apa boleh itu baru raja apa lagi nak meminjam pakai sifat Allah pakaiannya Allah jadi pada tahap ilmu hakikat makrifat kita dah tak boleh dah memakai, mengguna, menyebut perkataan meminjam sifat Allah tak boleh pada tahap kita dah tak boleh dah <tuh> tapi pada tahap TK tahap tadika tahap sekolah SD sekolah rendah sekolah dasar pada tahap ilmu syariat dah hakikat bolehlah kerana dia tidak mengerti ilmu hakikat makrifat dia boleh mengatakan kita meminjam pakai sifatnya Allah boleh pada tahap dia pada tahap ilmu syariat pada tahap ilmu hakikat tapi pada tahap kita yang berilmu hakikat makrifat tidak diperbolehkan Usah nak memakai pakaian Allah, pakaian raja pun kita tak bisa pakai. Kita tak boleh pakai. Tak boleh guna. <coughs> Jadi itulah perbezaan antara ilmu syariat dengan ilmu hakikat. <coughs> Pada pagi ini ananda bertanya lagi. di mana untuk menempatkan kudrat dan irada Allah <tuh> di mana untuk menempatkan kudrat dan irada Allah <tuh> kalau tidak boleh dipinjam pakai oleh kita di mana kudrat dan irada Allah itu untuk ditempatkan di mana letaknya kudrat irada Allah itu Hari ini soalan kedua pertanyaan ananda pada hari ini <coughs> ananda dikasihi para pendengar yang budiman <coughs> kalau kuasa raja adanya pada raja tak ada kuasa raja ada pada rakyat hanya raja sahaja yang ada kuasa raja rakyat ada kuasa rakyat <coughs> <tuh> Hanya raja sahaja yang boleh memakai pakaian raja. <tuh> Hanya raja sahaja yang boleh duduk di rumah raja. Hanya raja sahaja yang boleh duduk di kerusi raja. <tuh> Jadi di atas pertanyaan ananda di mana letak di mana tempatnya kuasa raja? Kuasa Allah. Kuasa Allah itu letaknya pada Allah sendiri. Bertempatnya pada Allah sendiri. Tidak ditempatkan pada makhluk lemah Allah itu. Miskin Allah itu. Bodoh Allah itu meletakkan sifatnya pada makhluk bukan Allah. Jadi ya, kalau Allah menempatkan kuasa dia pada makhluk. Kalau Allah, kalau raja menempatkan kuasanya pada rakyat. Semua boleh jadi raja. Semua boleh jadi Allah lah. Jadi, di manakah letak? Di manakah tempatnya? Di manakah parkirnya? Di manakah stesennya? Di manakah hujungnya? Kudrak dan irada Allah. Sifat-sifat Allah bertempatnya pada Allah sendiri. <coughs> Lalu <coughs> timbul kemuskilan di hati kita. <coughs> Jikalau kudrat dan iradat letaknya pada Allah, kenapa kita sampai boleh melihat? Kenapa sampai kita boleh mendengar? Kenapa sampai kita boleh bertutur? Sedangkan sifat melihat, sifat mendengar, sifat bertutur, kuda irada itu letaknya pada Allah. Kenapa ada pada kita? Ternyata kita dapat melihat. Ini timbul satu persoalan. <coughs> Kata sifat Allah letaknya pada Allah. Kenapa sampai kita boleh melihat? Sedang melihat itu sifatnya Allah. <coughs> Biarpun anda tak bertanya. Tetapi suluhan guru nampak ada lompong, ada kekosongan di situ. <tuh> kenapa kita bisa melihat sedang melihat sifat Allah? Kenapa letaknya pada diri kita? Orang syariat nampak sifat Allah itu letak pada diri kita. Kita pinjam pakai, Makanya kita dapat melihat Kerana pinjam pakai sifat Allah Sifat Allah letaknya pada diri kita Hari Ini fahaman fikir Fahaman syariat Apabila kita duduk pada fahaman hakikat makrifat Kenapa kita boleh melihat? Kerana Jawapannya apa? Kerana kita tak ada kalau kita ada kita tak bisa melihat. Kerana melihat sifat Allah. Setelah mata bukan mata kita. Tubuh bukan tubuh kita. Diri bukan diri kita. Jasad bukan jasad kita. Anggota bukan anggota kita. Barulah kita dapat melihat. Allah meletakkan sifatnya di atas dirinya sendiri. Sebab apa kita dapat melihat? Sebab kita tidak ada. Yang melihat itulah Allah. Sebab apa kita boleh mendengar? Sebab kita tak ada. Yang mendengar itulah Allah. Ini duduknya perkara. Kenapa kita boleh berfikir? Sebab kita tak ada. Otak kita tak ada. Ada pun seumpama bayang. Ada pun hanya wajah Allah. Allah. Alam ini wajahnya Allah makhluk ini wajahnya Allah apabila makhluk ini wajah Allah maka pantaslah layaklah sajaklah sesuailah kalau kita dapat melihat kerana kita ini wajahnya Allah maka kita melihat maka kita dapat melihat mendengar bertutur berkata kerana kita wajahnya Allah maka sajaklah sesuailah layaklah Pantaslah kita dapat melihat, dapat mendengar kerana yang melihat, yang mendengar itu wajhullah Allah, wajahnya Allah. Wajah dirinya sendiri, bukan wajahnya kita. Kalau wajah kita, kita tidak akan dapat melihat, tak dapat mendengar. Mana wajah kita? Wajah kita itu mati. Wajah kita itu mati, itu wajah kita. Wajah Allah hidup. Apabila hidup, dapat melihat. Dapat mendengar. Dapat bertutup. Itu wajah Allah hidup. Wajah kita lawan pada hidup mati. Wajah kita mati. Apabila kita mati, ada boleh kita mendengar. Ada boleh kita melihat. Nah itu makanya anak-anak dikasih. Kita tak sedar yang kita ni wajah Allah, maka itulah kita dapat melihat, dapat mendengar. Jadi sifat Allah itu letaknya pada diri Allah sendiri. Kita tak boleh meminjam pakai, menggunakan wajah Allah, sifat Allah tak boleh, tak bisa, tak layak, tak cocok, tak sesuai. Biarlah Allah dengan wajahnya, dengan sifatnya. Man, makanya. Ananda dikasihi letaknya wajah Allah. Letaknya sifat kudrat irada Allah tu pada diri Allah sendiri. Letaknya kudrat irada, letaknya sifat Allah itu pada diri Allah sendiri. Mana diri Allah? Hidup. Hidup itulah diri Allah. Hidup itulah sifat Allah. Setelah bersifat Allah, hidup maka itu dapat melihat kudrat irada sama bahasa akal dapat mendengar <coughs> itulah saja Nanda dikasihi simpanlah ilmu ini baik-baik supaya kita tidak mesyirikan Allah Subhanahu wa taala kita tidak menduakan tidak menyalahgunakan kuasa Allah tidak menyerah gunakan sifat anda itu saja sedekah dan itu saja hadiah ayanda buat anda sekalian disudahi dengan wabillahi taufik hidayah. wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh